Okey, assalamualaikum semua. Okey, saya kat sini nak ingin menjawablah mengenai pengumuman Perdana Menteri kita semalam mengenai dengan potongan cukai jualan. Okey, potongan cukai jualan. Rata-rata ada awak lihat dekat Mudah, dekat Kalis, dekat Facebook semua. Rata-rata dah start advertise. Kereta Recon ni 2015 harga dari berapa 200,000 jadi 75,000. Which is yang tak berapa munasabah lah pada saya, sebab kita masih menunggu. Saya sebagai pemegang AP yang sah di sini, kita masih menunggu memo rasmi daripada pihak Perkhidma, pihak custom atau pihak MITI yang mengatakan mengenai cukai jualan yang 50% mansuh untuk kereta import. Yang satu kemungkinan cukai jualan ni maksudnya cukai jualan yang setelah kita menjual kereta tu, adakah cukai yang seperti excise duty, import duty dan SST tu semuanya dimansuhkan? Jika ia semuanya dimansuhkan menjadi 50%, maka harga kereta jauh lebih murah daripada sebelum-sebelum ni. Yang kedua kemungkinan, adakah cukai jualan itu adalah SST, Sales and Service Tax? Kalau cukai jualan Sales and Service Tax tu, kita sebelum ni dikenakan 10% daripada nilai, bukan daripada harga kereta, nilai daripada CCIF yang mana dikeluarkan oleh pihak custom untuk kita buat kiraan untuk cukai-cukai kereta untuk sedemikian model. Contoh Wish lain, Alphard lain, Estima lain, Mercedes lain. So daripada cukai-cukai yang itu punya harga dikonvertkan menjadi tambahan pada 10% SST sebelum ni. So adakah SST tu daripada 10% jadi 5%? Atau yang ketiga kemungkinan, cukai, pengecualian cukai sebanyak 50% cukai jualan jatuh pada kategori kereta import. Okey, kereta import. Kereta import ni maksudnya CBU. CBU ni adakah kereta itu kereta import yang baru ataupun recon ni? Recon kalau istilah dalam kajian punya, dia dipanggil kereta import baru terpakai. Adakah recon ni termasuk dalam kategori ni? So kita sama kita nantikan. Tapi yang pastinya, pasti ada satu improvement dalam harga kereta. Sebelum ni harga sedemikian akan jadi lebih murah, dan murahnya tu tak tahu margin sampai berapa. Jadi kita sama-sama nantikan memo yang rasmi daripada pihak kerajaan. So sekian itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Nantikan video saya yang seterusnya. Bye-bye.